So kita akan masuk ke Hagia Sophia subuh. Dah ramai dah orang join. Tak sangka ramai orang. Ditemani oleh Brother Hafiz and isteri. Oops. InsyaAllah. Assalamualaikum. Subuh di Hagia Sophia Jumaat. InsyaAllah. Ni Emily. Ni dai pula. Guys, my name is Emily. This is Sophia. Emily? Come sit down. No, I'm not jelly. Balik train.
Banyo. Melike Hatun. Melike Hatun Masku. Mas. Cami. Cami. Hotel Mita. Oh, okay, sampai dah. Hotel Mita nama dia? Yes. Yes. Macam fan, dia tahu cakap ni. Dia tak nak cakap. Semua